Barisan Nasional Dun Teratai Ben Liu Pok pun tampil dengan imej menarik ketika membuang undi di Sekolah Kebangsaan Pandan Perdana. Ben hadir dengan berpakaian seperti seorang chef. Ketika ditemui, Ben menjelaskan pakaian chef itu adalah simbolik kepada perkhidmatan 5 bintang yang sanggup beliau berikan kepada rakyat jika beliau dipilih sebagai wakil rakyat Dun Teratai. Ramai orang telah beratur dari pagi awal-awal dan mereka nak menjalankan tugas mereka masing-masing. Oleh itu, saya rasa peratus mengundi akan meningkat berbanding dengan tahun-tahun lepas. Dan saya nampak pagi ini keadaan masih boleh dikawal. Tak ada terima apa-apa komplain lagi. Dalam pada itu, penyandang Dun Teratai Janice Lee yang dipecat daripada parti DAP dan bertanding atas tiket bebas turut membuang undi pada pukul 9.15 pagi. And nobody can tell you what is the chances. Not even a single person can tell you that. But we know there are, of course, there's only one winner at the end. Dun Teratai kali ini menyaksikan persaingan 5 penjuru antara Ben Liu Pok Boon, BN, Teo Wei King, DAP dan 3 orang calon bebas, Lim Ah Chai, Chin Kok Kiong dan Janice Lee Ing Ha. Pengundi telah mula berkumpul di kawasan Sekolah Pandan Perdana seawal 7.40 pagi tadi dan masing-masing menunaikan tanggungjawab mengundi setelah pusat dibuka kira-kira jam 8 pagi. Beberapa pengundi sempat berkongsi rasa hati bersama ABN News. Berasa bangga dan gembira sebab sebagai rakyat Malaysia saya dapat menjalankan tanggungjawab saya hari ini. Rasa persaingan masing-masing pun ada sendiri punya sokongan. Jadi saya harap semua rakyat Malaysia perlu fikir baik-baik untuk buat undian. Dah melaksanakan tanggungjawab dah? Dah. Rasa macam mana? Happy, gembira? Happy lah. Tak ada apa-apa. Demam pun main juga ni. Apa yang menyebabkan makcik demam pun main sini? Nak berjaya. Pada pilihan raya umum ke-12 yang lalu, Dun Teratai menjadi milik Janice Lee apabila beliau menewaskan calon BN Datuk Lum Weng Kiong dengan majoriti undi 8,085 undi. Saya sekarang ini berada di Sekolah Kebangsaan Pandan Perdana. Sekolah ini merupakan pusat mengundi bagi Parlimen Pandan dan juga Dun Teratai. Dun Teratai kali ini menyaksikan persaingan 5 penjuru. Jumlah pengundi di kawasan ini adalah lebih 40,000 orang dan 58 daripada jumlah pengundi, 58% mewakili kaum Cina, 34% kaum Melayu dan 5.8% kaum India. Proses mengundi setakat ini dekat sini berjalan dengan amat lancar. Keadaan cuaca juga tidak mengganggu proses mengundi dan keadaan di sini juga masih terkawal. Laporan Yugawati Biranan, ABN News.